بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال مصنف رحمه الله <سؤال> تعالى <سؤال> في كتابه وقوله سبحانه <سؤال> من <سؤال> كان يريد من كان يريد حرس الآخرة نزل له في حرسه ومن كان يريد حرس الدنيا يؤتيه نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب وقوله سبحانه وتعالى من كان يريد العاجله ajalna lahu fiha ma syaa ah. makna lebih kurang insyaallah dan lagi firman Allah Subhanahu taala bermaksud barang siapa yang berkendakkan perhumaan akhirat kami tambah baginya pada perhumaan dia dan barang siapa berkendakkan habuan-habuan dunia, kami datangkan bagi, daripadanya. Dan tidak ada baginya habuan akhirat. Dan perman Allah Ta'ala, siapa, siapa barang siapa berkehendak kepada habuan yang bersegera, maka kami segerakan baginya pada barang yang kami kehendaki. Jadi tuan-tuan sekalian kita sambung lagi berkaitan dengan persoalan zuhud. Ya, zuhud. Jadi zuhud ni iaitu tidak mencintai dunia di hatinya itu. Bukan persoalan dia bukan soal zahir soal batin. Jiwa dia tak terliuk dengan dunia. Walaupun kadang-kadang dia memiliki dunia, ada dia dia ada dunia tapi dia terteliok, tak tertarik hatinya, tak tertambat hatinya dengan dunia. Kenapa? Hatinya tertambat dengan Allah, tertambat dengan akhirat. Jadi tuan-tuan sekalian, dunia ni antara unsur-unsur yang mengeruhkan hubungan kita dengan Allah. Di antara punca-punca berlakunya maksiat. Manusia lalai dia mengejarkan ibadat. Kebanyakannya berpunca dengan dunia. Jadi ulama' dan ulama' sufi banyak membicarakan persoalan ni. Jadi kata mereka maksud cinta dunia tu hati. Buat sesuatu berkendak kerana dunia. Eh? Ha. Berjuang kerana dunia. Di Mekah kerana dunia. Kerana ibadat kerana dunia. Dunia ni selain daripada Allah dunia Nak orang puji Nak kesenangan dunia ni Dunia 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 ha, Jadi yang dikendaki kepada kita Buat ibadat semata-mata Kerana Allah Jadi kalau tuan-tuan baca hadis-hadis berkenaan kelebihan semayang Berjamaah Kelebihan bangun malam Kelebihan menuntun ilmu semua ni yang dapat ganjaran-ganjaran yang disediakan oleh Allah tu mereka yang buat kerja kerana Allah bertepatan dengan ikhrar dia ketika ibadat inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin semuanya semayangku ibadatku urusan hidupku urusan matiku semuanya bagi Tuhan sekalian alam menafikan sebab-sebab yang lain, punca-punca yang lain, niat-niat yang lain. Dan Allah Ta'ala akan bagi segala janji-janji habuan pada orang ini, maknanya akan mengerjakan ibadat dengan ikhlas. Mata-mata mencari keretaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Umpamanya kita pergi Mekah mengerjakan haji. Allah sebut Al-Quran ada orang yang buat mengerjakan haji itu Makna kata semata-mata dunia. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Di kalangan manusia mengejarkan haji itu ada yang berkata ya Allah ya Tuhan kami bagi kami haban-haban dunia. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Tak ada bahagian dia. Haban akhirat tak ada azab. Ha. Di kalangan mereka ada pula yang berkata berdoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ada pula yang berdoa, ya Allah Tuhan kami bagilah kami di dunia ini baik. Baik di dunia ini beriman dan beramal soleh. Buat apa pun kerana Allah. Bagi kami ini di akhirat baik. Di akhirat dapat habuan-habuan akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala kata, ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Depa nilah yang akan dapat habuan-habuan yang mereka kerjakan haji tadi ni. Masuk kita menuntut ilmu. Mai menuntut ilmu kerana Allah. Nak menghidupkan agama Allah, nak beramal dengan hukum Allah. Nabi datangkan satu khabar gembira. Nabi kata, Manja al-mautu hayatulubul ilma liu hayabihil islam siapa yang datang yang mati sedangkan dia sedang menuntut ilmu niat dia mengaji itu liu hayabihil islam untuk menghidupkan agama islam untuk menegakkan islam dalam diri dia dalam rumah tangga dan masyarakat negara dia Ah, apa jadi orang ni? Rasulullah SAW kata orang yang mati ni fabaina huwa fil jannah darajatan wahidah. Allah akan letakkan dia besok dalam kubur tu di akhirat tu satu tempat dengan para-para anbiya, para-para nabi. Semua tuan-tuan habuan-habuan yang diceritakan oleh Rasul dibagi tahu oleh Allah untuk orang yang buat ibadat semata-mata kerana Allah. Niat dia tu. Baik tu kadang-kadang kata Rasulullah, kamu tengok kamu tengok dia tu seolah-olah amalan akhirat. Nampak dia semayang, baca Quran, zikir. Niat dia kena dunia. Dia tak dapat apa-apa. Tengok orang kamu tengok dia bergelombang dengan dunia. Berniaga, bercucuk tanam, bertenak. Niat dia betul. Jadi amalan akhirat. Itu nah, saya selalu duduk pesan anak murid saya. Kami ada lembu lebih kurang 120 ekor. Eh banyak ni. Kalau sekok tiga ribu. Tuan-tuan kira tiga ribu sudah sekok. 100,000 ribu. Satu, satu ekor. Dah tiga ratus ribu. Kaya aku. <guruh> Tapi itu bukan matlamat kita. Tak apa kita belah lembu bercucuk tanah meniaga. Tak apa. Yang penting kehendak. Tujuan apa kamu buat? Kalau kamu buat tujuan kerana agama, kerana akhirat, dapat pahala. Sebab tu tuan-tuan. Mula-mula makna kata tu. Neraka api jahannam dinyalakan kata Rasulullah. Dalam kitab. Apa nama Imam Ghazali. Apa nama kitab makna kata. Imam Ghazali eh hey, Al-Mudin ya dia cerita. Bagaimana orang yang mula-mula masuk neraka tu. Neraka jahannam tu. Iaitu para-para ulama' yang mengaji, beramal supaya orang gelak dia alim. Bukan kerana Allah Ta'ala. Yang kedua, orang yang bersedekah. Dengan tujuan orang gelak dia dermawan. Nombor dua, masuk neraka jahannam. Nombor tiga, orang yang berjuang. Supaya orang kata dia berani. Hero, pahlawan. Masuk neraka. Buatlah kerja kerana Allah Ta'ala. Rogi, penat. Ha, sebab itu Imam Ghazali nak bagi tahu kepada kita bahawasanya yang dimaksudkan dengan hubud dunia ni dan zuhud ni persoalan kehendak. Buat buat sesuatu kerana apa? Matlamat apa? Nak apa? Ha, itu punca dah. Kalau kamu nak Allah, kamu orang zuhud. Kamu dengan niat lain daripada Allah, kamu bukan orang yang zuhud. Kamu kerana dunia. Hubud dunia. Raksu kolli khati'ah. Cinta dunia itu ibu segala kejahatan. Macam tu adalah. Tuan-tuan tengok. Tuan-tuan tengok orang Cina di AP. Di malam menteri pelajaran. Dapat kuasa. Diperkasakan sekolah Cina. Hari itu bagi buku tajam 23 juta. Sekolah Cina. Ni baru ni bagi lagi buat apa nama ulang tahun 100 tahun sekolah Cina apa, -apa tu gila gilang gemilang buat di stadium besar yang Melayu ni buat apa yang tahu nak nak tutup sekolah tahfiz sebab tak ada permit tak ada toliah tak ada toliah bagilah toliah hang dah ada menteri jadi menteri jadi esko pasal ni nak tolong bangsa apa tolong agama ni dah kita tengok hari ni tuan-tuan yang duk tekan orang Islam ni, orang Islam ni lah. Cina tak, dia dapat kuasa, dia guna habis kuasa dia. Bantu, dia bantu sana, bantu sini. Dia ada bantu apa? Dah lah tak bantu. Tekan lagi, tutup lagi. Hai, uh, gahsyat kan Ha, uh, niat kamu tu kerana apa? Betul-betul kah kerana Allah berjuang Islam ni? Berjuang kerana Allah kah? Bila kamu menang, kamu akan guna kuasa kamu untuk menolong agama Allah. Ni tak ada nampak apa pun. Boleh menangis lah. menangis pasal apa sedih nelayan. Petani. Duit tak ada. Han buat apa? Aku kerti menangis. Ya, menangis bantu tuluk. Tak nah, berani tuan. Kenyang temolok sendirilah. Gaji puluh-puluh ribu. Orang kampung mati. Tak apa tak makan. Ni sampai duduk di tu. lapar tak makan. Apa-apa apa? Dia cerita ke orang ni. Apa dia ada kuasa? Apa dia jadi menteri? Tolonglah. Tak ada tolonglah. Dengan mimpi lah, ya. Pasal apa? Niat kita tu kan apa? tu dia penting niat. Ha. Hari Imam Ghazali dah kemukakan beberapa ayat Quran sebelum ni. Nak tambah lagi. Ha. Imam Ghazali dia pesen tu. Orang dia hujatul Islam. Dia buat keluar satu statement. Dia buat main Quran. Buat main hadis buat main percakapan ulama. Dia tak ada saya kata saya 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 tak min saya apa. Abok ayat Quran hadis. Antara ayat Quran yang digunakan untuk menyokong statementnya itu berbunyi wa qawlihi subhanahu dan firman Allah taala man kana yuri man kana yuridu harsal akhirah man kana barang siapa Yuri tu berkendok Kendok ni duk lati ha, Niat dia tu Kendok dia tu ha, Dia buat Ibadat, buat itu, buat ini Apa tujuan dia? Harsal akhirah Kerana perhumaan Di akhirat Dia jadikan ibadat itu sebagai Bertanian Cucuk tanam, aku tanam hari ni Aku nak tuai sana Itu matlamat dia Tuhan janji, kan masalul ladzi na yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama sali habatin ambata sab'an nabil Allah kata di diumpamakan orang yang makna kata menafkahkan harta bendanya duit ringgit dia di jalan Allah untuk agama Allah membela Islam duit ringgit digunakan untuk bela Islam Kama sali habatin seperti orang makna kata yang menanam sebiji benih. Ambatat sab'a sana bertumbuh tumbuh tujuh cabang. Fi kulli sumbulatin mi'atu Setiap-tiap ranting tu cabang tu dia buat keluar seratus biji. Dia yakin dengan apa yang Tuhan sebut. Dia menanam. Dia melabur. Dia tanam benih. Tanam duit korban atau benar dia untuk dapat habuan akhirat. Betul tuan-tuan, Tuhan tuan janji memang betul. Syaitan saja lah yang menakut-nakutkan kita. as ya'idukumul ya fakhr. Syaitan menyanyikan kepakiran. Hang derma hang pakai bohonglah tuan-tuan. Saya tak pernah tengok orang pemurah suka bersedekah dia jadi papa kedana, tak ada lagi saya nampak. Bahkan kita tengok hidupnya senang, lenang. Allah bagi rata kat dia lagi. Murahkan rezeki dia. Jaminan Allah. Wallah ya'nikumul maghfirah wa padlah. Allah Ta'ala menjanjikan kamu keampunan. Wa dan kelebihan. Allah ganda-gandakan rata benda kita. Dengan sebab kita pemurah dengan makhluk, Allah pemurah dengan kita. Ha, dia buat apa-apa semata-mata dapat harsal akhirah habuan-habuan akhirat. Kan? Ha, dapat habuan akhirat. Ha, orang yang macam ni. Nazidlahu fil harsihi. Allah Ta'ala tambah lagi perhumaan dia. Dia bagi, Allah bagi dia sejuk hati dengan dunia. Dia tambah Allah murah, rezeki. Dia boleh derma banyak lagi, banyak lagi, banyak lagi. Masya Allah. Ha, ada orang jenis macam ni. Contohan, dia suka berserka saya tadi terima SMS. Saya pun tak kenal. Assalamualaikum Ustaz. Saya dengar Ustaz nak wakaf, buka nak beli tanah. Bolehkah saya berwakaf? Saya dah masuk 2000. Saya tak kenal dia. Ya. Jadi saya minta alamat kat dia untuk saya hantar tiga wakaf. Orang negeri sembilan. Dia cuma tengok dalam Facebook apa-apa tahu -apa, dia pun bagi. Tangan dia ringan. Bukan senang tu tuan nak lekang daripada tangan kita duit dua ribu tu. Hei, biar biji mata pun nak cari dua ribu. Bukan senang. Dia tengah muda. Ha, ni zuhud. Kita tengok dia ada kereta besar. Ha, pakai dia bukan cantik. Eh, kita kata dia tak zuhud ni. Cinta dunia ada, dia boleh bagi. Dengan mudah makna dia boleh ceraikan kereta pada tangan dia. Ha, tu, zuhud lah tu. Kalau orang tak zuhud, tak boleh cerai tu. Oh. Dia genggam rapat tu. Oh. Tak terih sikit pun. Dia pegar tu tak lepas lah. Ni pun dah dia bagi. Allah Akbar. Yakin dia dengan Allah Ta'ala. Ha, ni. Ha, jadi Allah memberi jaminan. Barang siapa makna kata. Makna kata seorang tu dia berkendak. Apa yang dia buat itu untuk perhumaan bercucuk tanam. Adun dia mazra'atul akhirah. Bukan malam mi'rat kan? Malam mi'rat. Ketika Nabi perjalanan daripada Baitul Makan, Baitul Lebamil Aqs, Lebamil Haram, nak pergi Baitul makdis. Dalam perjalanan tu baginda nampak antaranya orang bercicuk tanam. Dia tanam sekali tuai. Terus tuai, tuai, tuai. Gandum, jagung, padi. Kalau tanam, tuai tu tanam boleh kan kena buat lain lah ni tak terus tuai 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 pelik lah Nabi ni awak macam ni Jibril ha, ni umat tuan nama ha, uh, yang bermakna kata yang bersedekah impak harta benda ni di jajan Allah besok di akhirat tak nak tanam dah, dia tuai kan? tuai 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 dapat dapat bahala yang begitu besar di sini tempat bercucuk tanam Tempat menuainya di akhirat Tuan-tuan musim menanam kita tak tanam Musim menuai nak lah, buat apa? Orang duk tuai kita tak nak tuai lah sebab kita tak tanam Di dunia tak tanam, nak pergi tuai di akhirat mana boleh Man, Nabi kata dunia tempat bercucuk tanam, tuai sana bukan tuai sini Mari kita tanam banyak-banyak Peluang untuk bercucuk tanam cukup banyak Kau banyak takfis di kawasan-kawasan petani ni Cukup banyak pondok pun banyak. Macam-macam ha, aktiviti agama yang memerlukan kewangan. Bantu. Itu tentu visabilillah punya dah. Ha, tak ragu-ragu lagi. Ha, Bikutik sana. Tentu, tentu jangan fikir Kita berderma bersuka Kita jadi papa kedana dah. Bohong lah. InsyaAllah Allah pemurahkan lagi. Kata kita untuk dapat. Dapat harta benda. InsyaAllah. Ha, niat kita tu kerana akhirat. Nazid lahu fi harsihi Allah tambah lagi insya-Allah. Allah tambah tambah permudahkan. Permudahkan kita punya usaha dan kerja kita tu. Man kana yuridu hilsad dunia. Begitu juga sebaliknya. Barang siapa makna kata buat kerja semua agama kerja-kerja ni kerana nak mendapat perhumaan dunia, haban-haban dunia. Niat dia kerana nak dunia. Ha, minha. Kami bagi pada dia. Dapat dunia, nak dunia. Tuhan bagi dunia. Ambil dunia ke amba. Tapi Tuhan peringatkan. Wa malahu. Wa malahu pil akhirati min nasib. Tidak ada bahagian untuk dia untuk akhirat. Tak ada nasib. Tak ada ahbuan. Bahagian akhirat tak ada. Kita nak akhirat kan nak dunia? Biar kita ambil akhirat. Dunia ni lelaki-lelaki boleh lah makan minum lepas. Tak susah tahu mana sangat. Akhirat nak makan apa? Siapa nak tolong kita? Akhirat anak tu. Ha, akhirat tu tuan-tuan merupakan hari yang sebenar. Lah ni di antara manusia ni ada buat kerja kerana dunia. Ada manusia buat kerja kerana akhirat. Betul kan niat dia kerana akhirat. Dunia dengan akhirat ni kata ulama ibarat masyrik dengan maghrib. Matahari naik matahari jatuh. Sana matahari naik. Ni belakang ni matahari jatuh. Tuan-tuan mengajak matahari naik. Tuan-tuan matahari jatuh. Tuan-tuan mengajak matahari jatuh. Tuan-tuan membelakangkan matahari naik. Kita bekerja kerana akhirat. Kita membelakangkan dunia. Alhamdulillah. Hujuk tak mau. Mereka nak bagi JKK. Nak bagi ketua kampung. Dia bukanlah alim dekat. Budak biasa, orang kampung biasa. Ya. Ha, ya. kami berjuang kerana akhirat. Oh, ah, Mereka pandai jawab. Ha, kami bukan berjuang kerana JKK. Bukan kerja, kan, berjuang kerana kampung. Nak jadi ketua kampung tak tak? Ha, pilih akhirat. Kita bagi tahu dah kawan-kawan kita, terutama bila orang menunggu. Cukuplah kesilapan yang lalu. Kamu bekerja kerana dunia, cari haban dunia. Apa jadi bangsa kamu? Apa jadi sekarang agama kamu? Orang hina sampai macam ni. Orang kata kat Nabi kita macam-macam. Eh, -macam. cukuplah itu pengalaman kita bersama. Mai bekerja bersama kami, kerja kerana akhirat, kerana Allah. Buat kerja kerana Allah. Ikhlas ni Allah Ta'ala. Kita akan jadi bangsa yang kuat. Kita boleh tegakkan, daulatkan syariat Islam Mata muka bumi Allah ni. Jangan buat kerja kerana dunia. Dah cukup-cukuplah. Eh, kita bukan anjin. Anjin sungguh. Tulang pun berebut. Tulang berebut. Berebut dunia. Kita rebut akhirat. Akhirat ni luar. Yang rebutnya sikit. Mari kita rebut akhirat. Oleh kerana keikhlasan kita buat kerja. Orang tertarik dengan kita. Keikhlasan kita. Tengok unit amal. Buat kerja kerana Allah. Orang tertarik. Keikhlasan kita tu orang tertarik. Bila raya yang lepas. Bila kecil. Mereka tengok macam mana gerak kerja kita. Tak harap upah. Kerja betul-betul kerana Allah. Mereka kagum. Mereka tertawan dengan kerja kita. Sebab kita betul-betul nilai -betul, ta'ala. Kami tak mahu upah. Kami mahu Islam menang. Kan? Lah. Kami mahu Islam terdaulat. Anda Islam selamat, kita semua selamat. Asli tak selam. Kamu Islam. Kamu kita akan selamat. Ah, ini yang slogan yang kami bawa. Yang kami nak yang ni ya. Bukan kami nak yang lain. Ah. Jadi orang faham niat kita. Cita-cita kita orang faham. Ah. Keikhlasan kita orang faham. Kita buat kerja kerana Allah. InsyaAllah Islam akan menang. Kita kuat ni, tuan. Kita buat kerja ikhlas, kita kuat. Siapa tak boleh mengalahkan kita. Tapi kita kerja kerana dunia, kita lemah. Dengan duit, kita boleh jatuh. Dengan pangkat, kita boleh runtuh. Tapi kerja kerana Allah Ta'ala, ta siapa boleh mengalahkan kita. Allah bagi kita kekuatan. Kekuatan yang hakiki, yang sebenar. Daripada Allah SWT. Buatlah kerja kerana akhirat. Tempat rehat kita di akhirat. Saya tekan ni apa? Kemungkinan. Kemungkinan. Dengan makna kata kerjasama UMNO dengan PAS ni kemungkinan dapat tawan negeri. Masuk negeri Kedah. Mungkin dapat tertawan, dapat tawan Putera Jaya. Sekali lagi pintu dunia terbuka luas. Pintu dunia terbuka luas kat kita. Pangkat, kedudukan, harta benda dan sebagainya. Nabi dah peringat, aku tak takut umat aku, dia kata. Ditimpa kesusahan. Yang paling aku takut bila umat aku dibuka dunia kepada mereka. Mereka akan jadi macam orang dulu-dulu. Berkelai, bergaduh, berpecah belak. Hancur lebok. Boleh dibeli oleh musuh-musuh Allah SWT. Jaga tuan-tuan. Jaga sungguh-sungguh. Sepatutnya kita macam ni kita perkasakan. Baca banyak-banyak sikit. Mengingatkan pejuang-pejuang Islam ni. Betulkan niat. Kerana Allah Ta'ala. Jangan buat kerana dunia. Kita nak taulad ke Islam, kita mahu hukum Islam tertegak atas muka bumi Allah ni. Ha itu yang kita nak. Ha jadi Imam Ghazali kemukakan ayat. hujah-hujah dia. Dia kata kalau kita orang yang menuntut makna kata habuan-habuan dunia ni di akhirat tak ada habuan. Ha rugi. So ha itu ha, dia. Ya. Qala <Sessizuk> Allah Subhanahu wa taala wa qawlihi subhanahu wa taala. Perman Allah lagi ayat yang lain. Man kana yuridu yuridu al-ajilah. Bang siapa hendakkan haban-haban yang segera. Berjuang dunia nak haban dunia. Ajanna lau kami kan? Kamu nak jadi menteri, aku bagi menteri gambar. Kamu nak jadi ketua kampung, aku bagi ketua kampung. Lala aku bagi. Di dunia ni aku bagi. Ajalna ni kami segerakan. Maksud segerakan kami bagi di dunia. Lala boleh dapat. Ha, lala boleh dapat. Anda sangat aku bagi. Ha. Tapi bagi itu bagi dengan bebay. Entah <tuk> bebay. Macam macam apa? Anak buah. Ya. Eh, pergi sekolah tak mau. Suruh mengaji, tak mau Quran, tak mau Apa, tak mau Tapi anak ni dia minta duit ke apa dia. Pak, main sengit. Pak, sengit. Ambil, ambil, Pak lagi sengit tu dia bebay. Suruh pergi cepat. Merambut. Ha, tapi anak yang dia sayang ni, rajin pergi sekolah, mengaji, rajin. Apa Quran. Pak, main sengit. Tak apalah mengaji. Lu pergi, Pak, bagilah. Eh. Pergi mana? Ha, kan? Ha, dia lambat bagi sikit. Mengaji lo, bagi pak bagi tapi mana duit? Duit ada eh. Ha, Anak yang merapu ni cepat-cepat dia bagi. Kita macam tu ah. Kendak sangat, ambil, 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 ambil dia. bagi dengan bebas, dia panggil istidraj. je ha, Lepas tu kita tengok ada orang kapiak Gerhaka pada Allah Ta'ala. Macam-macam. Allah bagi dia senang. Nak ambil. Apa nak ambil, ambil. Tapi ingat, akhirat tak bukan habuan nombor. Ah, ha, itu dia. Ajalna kami segerakan. Lahu fi ma fiha ma yasha' Ma sya'ah. Kami segerakan baginya barang yang mana Barang yang dikendaki. Kami kena bagi. Nak ambil bagi. Nak segera ambil. Kita bukan nak habuan segera. Kita nak habuan yang ditangguhkan. Syurga ni dua tuan. Satu dipanggil Jannatul Ajilah. Satu lagi Jannatul Ajilah. Jannatul Ajilah ni syurga yang disegerakan. Segera. Mana di dunia Tuhan bagi segera. Walaupun kita tak masuk akhirat tapi hati kita tertawan dengan akhirat. Tenang. Syurga makrifah kena Tuhan ani ha, yang dikatakan syurga yang disegerakan satu lagi syurga jannatul ajilah syurga yang ditangguhkan Dan kita tanda syurga akhirat di akhirat terpaksa korban kesenangan dunia ni tak ada masalah nak senang dunia makan apa yang patut pakai apa yang patut nah kita banyak masa sibukkan diri kita dengan ibadat dengan memperjuangkan Islam bekerja untuk agama Allah taala ha nak macam tu wa qawlihi dan lagi firman Allah Taala. Wa man aradal akhirah wasa'a. Wasa'alah. Ha. Uh, Syakyahah al-ayah. Firman Allah bermaksud "wa man aradal akhirah". Siapa yang berkehendakkan akhirat. Buat kerja semata-mata untuk mendapat keuntungan di akhirat. Ha. lah. Maka makna kata diusahakan dia. Ya, nah, diusahakan dia. Jadi orang yang nak mendapat haban-haban akhirat, dia bekerja, dia berusaha. Allah bantu dia, Allah tolong dia insya Allah Sampai hujung ayat. Jadi Allah Ta'ala memuji orang-orang yang buat sesuatu kerana akhirat. Kerana Allah Ta'ala. Dunia tempat berpeluh, tempat bekerja. Wa khuli' malu fasayarallahu amalakum. Bekerjalah kamu. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan menunjukkan hasil-hasil kerja kamu. Kita kerja bukan tak kerja, kita kerja. Kan? Kita buat kerana Allah. Pasangkan niat betul-betul lillahi -betul. ta'ala, kita bantu agama Islam ni. Kita ada banyak kepakaran kita guna kepakaran kita, kemampuan yang ada pada kita. Gembelingkan tenaga kita untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Allah taala akan balas besok di akhirat. Jadi macam para sahabat. Para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerja mata-mata kerana Allah. Berjuang mata-mata kerana Allah. Kalau kita tengok tuan-tuan sejarah Islam, sahabat ni rata-rata miskin. Tapi baitul mal kaya duit banyak, negara banyak duit. Ha, pasal apa? Dia sikap berkorban tu cukup kuat. Dulu ada satu jemaah, nama jemaah Al-Alqam. Saya adalah masuk saat tu ni. Dekat lima ni masuk. Satu jemaah yang hebat. Dia buat kerja, dia buat mie. Ha, dia buat sos, buat kicap. Dia buat ekonomi dia. Ha, tengok dia punya gerak kerja dia. Cukup hebat. Pekerja-pekerja dia dibayar gaji. Ha, mereka menerima gaji yang sederhana. Ya. Keuntungannya digunakan untuk jamaah. Hingga arkab jadi kuat suruh. Hingga menggugat ekonomi dia tu menggugat ekonomi orang lain. Ha, bangsa asin, Itu ha, yang dia pakai cawar tu. Ha, ya. ha, jadi kita ni tak salah kita nak bekerja. Bekerjalah. Buatlah kerja. Tapi kita letakkan Islam di depan untuk memperkasakan agama Allah Subhanahu Wa Taala ini. Masya Allah. Imam Ghazali rahimahullah Taala amatara, ya amatara al isyarat, kullaha ila al irada. Ini kata, Adakah tidak engkau lihat isyarat seluruhnya kepada iradat kehendak ayat-ayat ni yang dia Imam Ghazali bawa ni berapa ayat di mana mayat ni semuanya cerita pasal iradat pasal kehendak maknanya mereka ni bekerja mereka ni milik dunia dia ada dunia terlibat dengan dunia tapi yang diutamakan oleh Allah ditekankan oleh Allah iradat kehendak Yuridu, yuridu, yuridu. Kamu nak apa sebenarnya? Kamu buat ni. Ha, mereka nak buat kerana akhirat. Ha, maka itu orang zuhud. Ha, baik tu kita tengok kadang-kadang orang yang zuhud ni kita tak kenal sangat. Ha, mereka maknanya sumbangan mereka, bantuan mereka hebat. Walaupun mereka banyak terlibat dengan dunia. Ha, tapi dijadikan dunia itu matlamat kerana akhirat mendapat kebahagiaan akhirat. Ha. Imam Ghazali kata, berpandukan ayat-ayat ni kamu lihat. Semua ayat ni dicerita tentang iradat, kehendak. Wa amruha wal muhimmu. Izan. Kalau begitu, apa yang diperintahkan itu menjadi cita-cita kepada kita. Letakkan azam yang kuat. Apa benda yang kita buat, letakkan matlamat yang utuh semata-mata mencari keredaan Allah Subhanahu taala untuk mendapat makna kata haban-haban kesenangan di akhirat. Ha, itu yang dikatakan zuhud. Ha, bukan zahir nampak tu batin dia tu. Ha, batin dia. Ha kita tu kerana agama kerana Allah Subhanahu wa taala. Walakin lakinnil abdu dia kata Ila wa waba wastaqama fil awwalain apabila makna kata tetapi apabila seorang hamba itu dia kata meninggalkan ataupun dan juga mengerjakan istiqamah atas dua yang awal tadi apa dua yang awal orang zuhud ni kita bicara bab zuhud yang pertama dia menceraikan daripada apa yang ada di tangan dia. Dia sanggup cerai apa ada di tangan dia. Dia ada retak, dia sanggup sedekah. Satu lagi iaitu dia meninggalkan menuntut. Kalau benda tu tak perlu kepada dia, tak perlu tuntut. Aku dah cukup. Dia bersifat panah. Buat apa lagi aku mendapat yang lain. Hingga buang masa aku daripada ibadat dan sebagainya. Ha, bila dua perkara ni dia pegang Yang pertamanya meninggalkan untuk menuntut Yang kedua dia sanggup menceraikan apa yang ada di tangan dia Untuk bersedekah dan sebagainya ha, Dua yang awal tadi A'ni tafriqu Yang ini memisahkan Wartakul pamakmulun Min padillahi subhanahu wa ta'ala Dia sanggup meninggalkan Ataupun dia sanggup makna kata memisahkan daripada diri dia. Semata-mata untuk membesarkan mencari kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala, Nak mengharapkan segala habuan-habuan daripada Allah. Apa yang ada di tangan dia, dia sanggup memisahkan. Pisah. Benda yang tak ada dekat dia. Sedangkan yang dah ada dekat dia ni cukup untuk keperluan dia. Untuk melakukan ibadat kepada Allah. Dia tidak menuntut. Semua orang dia puluh nak sampai tak nak mazah nak ibadat. Semua orang pula himpun kerta. Sikit pun tak mau berpisah. Daripada kerta benda dia. Dia tidak. Apa yang ada di tangan dia boleh pisahkan. Kalau bukan hak dia. Benda yang tak ada dekat dia. Sedangkan yang dah ada ni mencukupi. Untuk keperluan dia. Dia tidak menuntut. Tak berhabis-habis. Bersusah payah nak mencari benda yang tak ada. Macam contohlah kan. Kita ni keperluan kita perlu sebiji kereta. Kereta kita ni untuk kita pergi masjid balik masjid. Kan? Kerja-kerja pun dekat-dekat. Kita tak perlu kereta yang besar. Harga yang mahal. Dia tidak menuntut lebih daripada tu. Ni pun dah memadai dah. Untuk keperluan aku lebih daripada mencukupi Bapa aku tuntut benda yang aku tak mampu. Terpaksa kena bayar hutang, sebulan berapa-berapa pula, terpaksa kerja lebih masa. Terpaksa ke sana ke mari. Benda ni dia tinggal kerana menyusahkan ibadat dia. Satu lagi yang ada dekat dia, dia pergi. Dua-dua benda ni dia buat semata-mata untuk mencari kurniaan kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Aku bersekah kerana Allah. Aku tak tuntut benda yang aku yang tak ada. Sedangkan benda itu aku tak perlu. Pun kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Ha. Ah, bila dia buat benda yang macam ni. Semata-mata mencari kurniaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah yang dikatakan zahid ataupun zuhud. Ayuak. Ayuafakahu lidah lidah fahy hadir irada wal min khalbihi, an khalbihi ha, dan muafakat benda yang makna kata kendak-kendak ada -kendak tadi itu yang meninggalkan kendak itu tadi dan ikhtiar tadi daripada hatinya sejuk hatinya daripada menuntut benda yang tak ada sejuk hatinya ketika memisahkan barang yang ada di tangan dia ha, inilah yang dikatakan Zuhud MasyaAllah Wa innahu mutafad karim azza wa jalla. Semata-mata benda-benda ni dilakukan serata-mata untuk mendapat kurniaan keagungan daripada Allah azza wa jalla. Untuk dapat habuan daripada Allah. Kerana Allah dia tak tuntut benda yang tak ada kat dia. Yang tak perlu untuk dia. Kerana Allah apa yang ada di tangan dia, dia sanggup pisahkan. Dia sanggup bagi sedekah. Sanggup berjuang, berjihad dengan harta benda dia. Inilah orang zuhud. Tak lain tak bukan maknanya kita tengok pada diri dia tu tidak ada sifat-sifat bakil. Bakil tak ada. Dia jadi orang pemurah. Dia tak loba benda-benda yang tak ada. Ha, ini makna sifat-sifat kemuliaan semua main pada diri dia. Kemudian kata Musanif Allah Ta'ala. Semua lagi yang bahasu alat tarki, watafriki, wajuhau minu alaika zalika, zikru apa di dunia wa uyubihah. Kemudian kata Imam Ghazali untuk membangkitkan, ya bahasu alat tarki, watafriki, untuk membangkitkan semangat kita. Tarki ni artinya meninggalkan, menuntut benda, benda yang tak patut. Kena orang dia terliok tengok orang. Bila orang tu lebih pada dia, dia pun nak cari macam orang tu juga. Hingga menyusahkan diri dia. Terpaksa berhutang sana, berhutang sini. Terpaksa habiskan masa untuk bekerja itu ini. Dia tak mau. Dia sikit pun tak terliok Dia tengok orang lain dengan kereta yang besar. Dengan Habuan-habuan yang besar dia sikit tak telur. Aku cukup dah dengan apa yang ada pada aku. Aku hidup boleh beribadat. Boleh melaksana kerja-kerja Islam. Aku rasa aku dah puas hati. Haa tu dia. Wa tafriqu. Dan dia boleh misahkan apa yang ada di tangan dia. Untuk bersedekah dan sebagainya. Haa dia kata. Wa yuhawinu alaika zalik. Benda ni boleh memudahkan kita untuk buat macam tu. Memudahkan kita zuhud. Supaya kita tak sibuk dengan benda yang tak patut kita sibuk. Kita boleh pisahkan harta benda kita yang ada tangan kita, kita boleh bagi. Bagaimana nak bagi mudah semua ni? Zikru afatid dunia. Maka kamu ingatlah selalu kata Imam Ghazali Betapa apatnya dunia, bahayanya dunia ni. Bahaya kerana dunia adik-beradik bergaduh. Kerana dunia berkelih, saya dulu tu, tuan kerja di apa nama مستور perubatan negeri Kedah, di al Jabat saya tu مستور saya tu sebelah bilik mayat belakang penjara. penjara Al-Ustaz. Dan ni tak tahu lama tapi eh. Ya? Saya berhenti kerja tahun 80. Oh, 20 tahun dah, 20 tahun 20 tahun dekat 40 tahun lah saya pun tak perasan, ada lagi dalam store tu store tu dekat bilik mayat saya tengok orang ramai di bilik mayat tu, saya mesti awak ramai sangat ni, tak tahulah cik, oi awak abang takik dengan adik tajuk, oh, orang tajuk, benar tajuk, guna tajuk, berlawan adik dengan abang mati abang, adik bunuh Pasal apa? Tak tahulah cik oi berebut benda. Dunia punya pasal adik dengan abang berkelahi. Ha? Kawan rapat tu. No. Kawan lo kancin. Lepas tu pakat untuk apa? berniaga ikat. Ni pasal manjuk. Kawan ni keluar lima puluh kawan ni keluar lima puluh Tahan berapa bulan? 3 bulan. Lepas 3 bulan dengar. Hmm tak pakai punya kawan tipu ah dia dunia ni pasal begitu berkelit oh jangan babat ni dunia ni jangan main lupa dah ulama lupa dah semua Ulama, semua lupa kalau kita dah cinta dunia ni inilah penyakit kena kat kita Allah jadikan dunia bukan suruh cinta dunia suruh guna dunia untuk memudahkan kamu buat ibadat wallazi Wallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a ah. kata Allah. Allah lah yang menjadikan apa yang ada di dunia ni untuk kamu. Allah jadikan dunia untuk kita, kita guna dunia untuk buat ibadat. Tapi kita tersalah guna. Ambil dunia dengan syahwat, keinginan untuk bersedap-sedap, bersonok-sonok. Akhirnya kita lupa matlamat hidup kita iaitu untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tu. Cuba tengok kita mati, nak bawa dunia. Tinggal. Apa yang kita bawa? Ya mala yang fa'u malu wala banun illa man atallaha bi salim. Hari tak guna kata benda nak pina. Yang berguna orang yang bawa khalbun salim. Hati yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Ibadat kita tu. Ha, jangan kita tersilau. Sebab itu tuan-tuan malam mi'rat. Antara yang duk ganggu perjalanan Nabi ni antaranya dunia. Nabi dengar panggilan, "Ya Muhammad, unzurni." Ha, panggil Nabi suruh tengok kat dia. Nabi tak tengok. Nabi tanya apa, Jibril? Ah itulah dunia. Nasib baik ah tak sahut panggilan dunia. Kalau kamu sahut panggilan dunia, habis umat kamu tertawan dengan dunia. Terah Nabi tak sahut pun. Oh. Habis lingkup Tambah Nabi sahut. Dunia ni, tuan-tuan sekalian. Nabi cerita dunia ni. Ibarat perempuan bongkok tiga. Bongkok tiga. Dah tua dah dunia ni. Dunia cukup tua dah tuan-tuan. sa'ah -tuan. wa insyaqal khamar. Dalam Quran Allah kata, hampir-hampir berlaku kiamat. Hampir-hampir berkiamat apabila bulan terbelah. Bulan terbelah tu zaman Nabi. Zaman Nabi dengan kiamat tu dah dekat sangat Tuhan kata. Hingga Nabi kata antara aku dengan kiamat macam ni. Dekat lah. Antara dua jari. Dunia dah tua. Tapi tuan-tuan dunia ni dia walaupun dia tua. Tapi dia pandai bersolek. Ha. Dia bongkok tiga jalan pun dah bongkok. Tapi dia pandai tuan-tuan. Dia pakai gaun, rambut karat, muka dia tu dia apa, dia plastik sejeri. Tengok macam nak darah, semua berkenan. Dunia kata ramai orang berkenan dekat aku. Dia pun menikah dengan aku, aku bunuh lelaki aku. Walaupun dia pun tengok aku bunuh lelaki aku, ramai lagi nak kahwin dengan aku. Oh, banyak orang kahwin dengan dunia, tertawan dengan dunia. Dunia, dia terbunuh di dunia. Dia mati kerana dunia. Mati kerana duit, kerana pangkat, kerana bukan. Ramai tuan. Ha, uh, yang mati kerana dunia. Tapi ramai lagi tergila-gilakan dunia. Tergila-gila kat aku dia tak? Mudah Allah pelihara kita lah. Kenai hakikat dunia. Hakikat dunia Allah jadikan dunia ni untuk bantu kita buat ibadat. Saya pun tak laratlah berjalan kaki daripada, daripada dari buah tu. No. Saya belilah helah boleh yang elak, main mengajak, boleh balik. Senang bergerak sana sini, boleh bawa barang. Kalau aku pakai kancik, bubur kicap, hancur kecil. Berkecai kata, tayar tu cabut Kita guna dunia, ambil dunia untuk perjuangan Islam. Aidul lahu mas min khuwah wa miribatil khain. Turhibu nabihi Adul wa adu wakum. Allah suruh kita persiapkan segala persiapan untuk berperang, berjuang. Di antara persiapan itu, wamil riba til kuda-kuda tertambat. Kuda perang kena siap. Lah tak pakai kuda lah. Pakai halak. Ah, kuda hitam. Ah, ambil dunia untuk Islam tak apa tuan-tuan. Tak tercela. Yang tercela ambil dunia untuk bersedak-sedak, bermewah-mewah. Bukan kerana untuk Islam. itu dicela oleh syarak. Selagi dunia tuan-tuan ambil dengan halal. Tuan-tuan guna untuk bantu kerja Islam. Dia jadi akhirat. Dia jadi ibadat. Insya Allah. Siapa kata? Imam Ghazali kata. Tuan-tuan boleh rojok kitab Sayyidu Salikin. Tajuk dunia. Bab tajuk dunia ya. Di Sayyidu Salikin. Imam Ghazali kupas Dunia yang tercela, dunia yang membinasakan, dunia yang menjadi ibadat. Ha, kita ndak yang tu. Wal ladzi khalaqakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menjadikan dunia ni untuk kamu. Kamu jadikan dunia untuk sebagai alat senjata untuk membela agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ha tu yang saya buat tu. Tuan, tuan bagi derma apa saya simpan duit. Saya beli seekor saya lembu Sebulan dapat beli. Sekok, dua ekok, tiga ekok beli. Lah ni lembu saya dah 120. dua puluh. Dia beranuk-beranuk merenyut. Saya tengok anak dia pun dekat dua tiga, tiga puluh ekok. Sehat walafiat. Oh, gemuk-gemuk lagi tu. Saya ah. Bagi beritahu budak-budak ni semua ni harta benda apa. Bukan harta benda aku. Harta benda kita bersama. Gunakan ni untuk perjuangan Islam. Bagi mereka faham. Kan baca kitab saja tak faham. Mereka tak faham. Bila mereka tengok lembu, kambing, kerbau, itik, telur mazin. Ha, baru mereka kena. Ha, punya pesen tu. Yang baca kitab mampu tak nampak. Kena buat. Ha, kita buat ni. Lillahi ta'ala. Kerana Allah. Saya nak bagi yang saya dah bagi yang puan mengaji percuma. Ni duit ni lah ni. Ha, lepas ni insyaAllah kalau lembu kita membiak lagi banyak. Kita untung lagi banyak. Budak tahfiz semua perih. Tak mau bayar yuran. Tak payah bayar yuran. Kita nak buktikan dalam keadaan kita tak merintah pun. Kita boleh bagi pengajian percuma kepada anak bangsa kita. Berjuang kuat-kuat. Kita menang. Semua percuma. Dia kata. Oh. Baru dia pun nampak kan. Lah. Uh, duk baca tunduk kitab dia tak faham. Tak nampak. Dia kena buat praktikal. Oh, uh, nampak tu. Oh, betul. Lepas oh tu yang mereka pulun tu. Saya tuan, tuan bagi makan lembu. Menggunakan batang jagung. Batang jagung ni tuan, -tuan Selori lembu makan dua hari. Kita masuk bisi tu. Dua hari ni licin. Dua hari sekali meh. Dua hari sekali meh. Batang batang jagung. Mereka budak-budak tu. Bisi budak pondok. Mesin buah guni, buah naik lori, buah pi sana. Mereka bagi makan. Dia nampak apa yang kita cerita tu dia nampak. Jelas nampak depan mata. Ha tu semangat buat kerja tu. Ha. Kita nak bagi tahu bukanlah makna dunia ni kita nak tinggal semua dia tak betul. Oi dunia bagi kau orang mampu lah kita. Ha kita ambil dunia untuk Islam. Jadikan dia senjata untuk bela agama Allah. Dia panggil jihad ekonomi. Jihad ilmu yang kita mengajak ni. Jihad politik tegakkan negara Islam. Macam-macam jihad. Asal Albana perluaskan makna jihad tu. Begitu luas sekali. Dulu faham jihad, jihad kital, perang. Itu satu juzung jihad. Kita nak bagi faham jihad yang meluas. Termasuk jihad ekonomi. Tak salah kita cari rezeki yang halal. Harta benda yang halal. Guna untuk Islam itu terpuji. Dipuji oleh syarak. Ah, kena faham begitu. Ha, InsyaAllah. Tak mana tadi ni? Itu dia. Wa qada aksaran nas hawla fi zalika fa minhu. Ini kita akan sambung lagi. Kita akan tengok pandangan-pandangan para ulama' berkaitan dengan makna kita kata kedudukan apa nama zuhud tadi insyaallah Kamu masa akan datang jika diizinkan oleh Allah wallahu alam al-fatihah InsyaAllah tuan-tuan kita masih buka lagi Apa nama wakaf eh, untuk kita beli tanah Ada orang nak jual tanah Sebelah kandang lembu kita Dia nak jual 3 ekar Jadi amat sesuai saya tengok cukup sesuai untuk padang ragut Kami sedang pagak Pagak apa nama Tanah tu Kita buat pintu Buka pintu sini dia masuk pintu sana Haa kan eh. Bila rumput tinggal pendek, kita tutup pintu. Jangan bagi dia masuk. Ha, jadi lembu kita ni semua berpagak. Kan? Padang ragut yang ada ni semua berpagak. Kita tak mau dia makan apa nama kacau tanaman orang. Kita tak mau. Kita nak buat elok-elok. InsyaAllah. Ha, jadi tuan-tuan, tanah ni dia perjual tiga ikat seratus lima puluh ribu. Lepas tu ada hamba Allah yang sanggup tuan, -tuan bagi pinjam Khadul Hasan. Dua tiga orang bagi pinjam cara Khadul Hasan, bagi dulu duit. Jadi kita beli tanah tu, kita jadikan dia balik sebagai tanah wakaf. Kita jual dengan harga sekaki tiga, lima ringgit. Jadi terpulanglah tuan-tuan. Untuk beli berapa kaki? Tiga kaki boleh, dua kaki boleh, sekaki boleh. Tapi sekaki pun boleh juga. Tapi sekaki ni nak berjalan payah. Satu kaki. <laughs> Belilah dua kaki, boleh berlari sikit. Kalau sepuluh kaki, lagi laju. Tapi nampaknya sambutan ni cukup menggalakkan Alhamdulillah. Alhamdulillah kita berjaya jual sekat ni lebih kurang setengah ekar dah. Kita semua tiga ekar. Tiga ekar ni dia ada seratus dua puluh ribu kaki. Kita boleh baru jual setengah ekar. Lebih kurang dua puluh ribu kaki dah habis kita jual. Jadi kita alu alukan tuan-tuan sekalian untuk membeli tanah wakaf ni, kita jadikan dia peringkat awal ni, kita jadikan dia sebagai padang ragut untuk lembu-lembu kita makan rumput. Tapi jangka panjang kalau takdir Allah Taala pondok kita ni makin membangun, membesar. Pelajar makin ramai, guru pun ramai kita berhajat kepada bangunan apa semua, kita ada dana tanah untuk kita bina bangunan insyaAllah. Dan takat ni, peringkat awal ni, kita gunakan pada ragut dululah. Sehingga keadaan mendesak dan keadaan memerlukan. Jadi maksud wakaf ni tuan-tuan, terhenti, berhenti, wakaf. Wakaf lazim. Wakaf lazim baca Quran sampai wakaf lazim kena berhenti. Ya? Mana? Haa kalau kalau apa di Kelantan dia banyak dia panggil wakaf. Wakaf tu tempat orang mengembara berhenti berteduh. Ha, jadi wakaf dalam konteks ni harta tu terhenti. Tak boleh dijual, tak boleh apa, tak boleh. Dia jadi harta wakaf. Selama-lamanya. Kan? Ha. Disebut juga oleh Rasulullah sebagai sadaqatun jariyatun. Sedekah jariyah. Jadi maknanya kita mati, kita wakaf tanah ni, selagi tanah ni digunakan untuk kebajikan, pahalanya terus mengalir kepada kita tuan-tuan. Pahala tu mengalir terus. Sadaqatun jariyatun. Macam ayak yang mengalir. Ha, terus mengalir pahalanya kepada kita insyaAllah. Selagi tanah tu dimanfaatkan untuk tujuan-tujuan kebajikan Islam insyaAllah. Allah. Uh, itu dia. Jadi mungkin ada tuan-tuan ingin berwakaf kepada ibu dan bapa keluarga kita dah meninggal kita alalukan insyaAllah. Yang pentingnya tuan-tuan bagi nama, tulis nama dia ada kaki tu. Yang mustahak kaki dia tu. Yang sijil tu tuan-tuan boleh ambil. Kaki tu tolong tulis nama pewakaf. Kalau untuk ibu dan bapa yang dah mati, tulis nama ibu bapa. Kerana tuan-tuan sepanjang tiga bulan ni. Bulan Rejab, Syakban dan Ramadan kita tiap-tiap hari buat tahlil. Jadi antara selain daripada yang bagi bagi sedekah untuk untuk zaman buka puasa untuk pelajar ni nama-nama yang ada dekat buku tu juga kita akan baca niat untuk ahla tahlil yang kita baca setiap hari sepanjang tiga bulan Ramadan apa Rejab Syaban dan Ramadan insyaallah. Jadi sumbangan tuan-tuan saya ucap banyak terima kasihlah kerana membantu meringankan kerja saya. Kita kerja semata-mata untuk umat Islam. Kata Mas Biasa sebelum saya berundur, sekali lagi seperingat ingat tuan-tuan. Tolong sangat-sangat. No, main mengaji-mengaji juga. Hal politik pun kena ambil kira juga. Tuan-tuan tolong daftar sebagai pemilih. Terutama anak-anak muda, umur dah masuk 21. Saya dapat panggilan telefon daripada kawan saya. Tuan-tuan kerja di post office Teluk Intan. Dia kata, Ustaz, sejak belakangan ni tiap-tiap hari orang Cina main daftar sebagai da sebagai pengundi tak kurang 20 orang Melayu seorang pun tak ada hari-hari depa -hari daftar depa ambil berat sungguh soal daftar pemilih melayakkan mereka jadi pengundi tapi orang Melayu dia tak mau ambil berat tolonglah tuan-tuan anak kita menantu kita adik-beradik kita jiran-jiran kita Terutama orang muda tolong kempen nama. Ha, kita takut makna suasana keadaan kita hari ini cukup membahayakan. Sampai Jepun pun jadi wira lah dah. Lepas dia komunis tuan tengok lah. Oh, dia pun angkat komunis menentang British. Komunis ke Jepun ke British ke semua penjajah. Semua penjajah. Komunis pun penjajah 14 hari jajah negara kita. Jepun penjajah kita Berapa tahun? Empat, empat tahun. Begitu juga dengan British. Semua ni penjajah. Tak boleh dianggap hero. Ni ada pula. Wira Jepun pun dah. Ada. Yang pak kita kena bunuh. Yang kena tangkap, kena seksa. Sampai tu ada lagi. Kena seksa zaman Jepun pun. Yang mereka heret buat pinu. Buat raya api kat, Burma tu. Lah. Yang kena bunuh komunis. Tak kata harapan ni nak angkat komunis tuan, tuan Jadi hero. Ada. Oh, ada yang mereka cakap. Ni, pejuang komunis pun hero. Mereka memperjuangkan kemerdekaan. Oh, jadi kacau. Macam ni kacau tuan. Ha, jadi dah jadi pening. Ulama memperjuangkan agama Islam yang memperjuangkan kemerdekaan. Syekh bersama apal lembah mati syahid di Siam Mempertahankan negeri kita. Ada yang mereka sebut. Ulama mereka tak, tak pandang sebelah mata. Dia pun pula dia pun pandang. Apa otak hampa terlihat betul, betul ya. Tuan-tuan kita biar lama-lama tuan-tuan. Hancur negara kita ni. Ha, sebab itu tolong ambil berat pasal politik negara. Saya dengar berita tengok dalam Facebook. Kemungkinan besar dalam masa terdekat. Akan dibawa usul di parlimen. Untuk memulihkan. Orang umur 18 tahun mengundi. Kalau ha, lepas ni orang umur 18 pun boleh mengundi. Kanyak lagi, duduk bawah ketiak mak lagi. Dia minta apa dekat pak, duit lagi. Boleh mengundi tu, tu fikir. Ha kalau kita benar-benar ni betul-betul berlaku, kita kerahkan anak muda semua. 18 tahun, pi daftar sebagai pemilih untuk melayakkan depa mengundi. Kemudian bila mai masa mengundi, tolong Islam. Kunu ansar Allah. Jadi kamu pembela-pembela agama Allah. Jangan tengok saja Islam ni. Hanya Islam ditendang, Islam disepak, Islam dihina. Jangan jadi penonton. Jangan tengok saja. Kena bangkit bela. Cara nak bela, daftar mengundi, main pilihan raya, panggah. Nak panggah apa? Hampa tengoklah Tok Guru. Tok Guru hampa panggah apa-apa ikutlah. Tak payah serah mana. Ya? Ha, InsyaAllah kan nah, insya-Allah. Ha, jadi buat kerja Allah bantu tuan-tuan, insya-Allah Allah tolong. Ha, hari ini dengan izin Allah Taala dua kelompok orang Melayu yang dulu bermusuh dah mula berdamai. Mula bersatu. Ini semua tuan-tuan sekalian menggerunkan musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sama-samalah kita ikat perpaduan bagi elok bukan orang lain. Pak mentua kita, ipak lama kita, buat menakan kita, adik-beradik kita, jiran tetangga kita. Bukan orang lain. Tuhan yang sama, Allah. Kiblat yang sama. Imam yang sama, jemaat yang sama. Tak payah berkelahi Lupakanlah segala insiden yang lama. Kita buka kitab baru. Buka kitab baru bersatu demi agama Allah. Kata orang tetua kita bersatu teguh, bercerai, roboh. Antan dengan alu bergaduh. Yang kenyangnya ayam. Bergaduh kita sama kita. Dah lama kita bergaduh. Siapa yang untung? Tak ada untung apa kita. Ambil iktibar pengajaran. Mari sama-sama kita ikat perpaduan ini dengan agama Allah. insya Allah Mudah-mudahan. Saya cakap ni sebab saya pun bukan nak lama lagi hidup. Kan? Duk sakit, kerap sangat lah. Ha, Tuan-tuan nak hidup. Anak-anak kita nak hidup. Zuriat kita nak hidup. Jangan biar anak cucu kita jadi pelarian di tanah Ayah sendiri. Ayam dikepuk, mati kelaparan. Itik di air, mati kehausan. Musafir lalu rumah ditinggalkan. Bunga di taman, disunting orang. Lagi aku tak tahu, lupa lah. Dari korang lagu tu lah. Wallah alam al-Fatihah. Jadi tentu yang ingin berwakaf sana ada no? ada di di tempat jualan sana tentu boleh tulis sendiri. Yang penting sangat nama di kaki dia tu, di kaki dia tu. Yang pertama nama, yang keduanya kalau kita nak wakaf untuk mak bapak kita yang dah mati, tulis nama dia betul-betul. Ha, kita nak niat masa tahlil tu. Yang kedua, tulis berapa kaki. Ha, kalau RM50, 10 kaki. Ha, ringgit dia RM50. Kita akan audit setiap hari. Supaya kita tidak jual lebih daripada daripada makna kata yang ada tanah tiga ikat No, InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilah. Wa nas'aluka khalban khoshi'an. ونسألك يقينا صادقا ونسألك علما نافعا ونسألك عملا صالحا ونسألك العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك غنى عن الناس دعواهم فيها سبحانك اللهم تحية فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله بالعالمين تكبير